Assalamualaikum dan selamat datang pada satu lagi video pada Amans.my. Hari ini kita ada peraturan peranti terkini daripada Asus, iaitu Google Nexus 7. Ianya peranti sebesar 7 inci yang menggunakan sistem operasi Android Jelly Bean. Jadi mari kita lihat rupa fizikal dahulu. Jika anda lihat peranti ini, bahagian hadapan kita ada kamera. Bahagian kiri tidak ada apa-apa. Bahagian kanan kita ada butang kuasa dan juga butang suara. Bahagian bawah kita ada butang, kita ada port untuk USB, port untuk headphone. Bahagian atas tidak apa-apa. Bahagian belakang terdapat slot untuk speaker dan logo Nexus. Bahagian belakangnya dibuat daripada getah dan ianya memudahkan untuk memegangnya. Jadi kita lihat antara muka. Ini ialah antara muka Android Jelly Bean. Sebenarnya tidak ada banyak beza dengan ice cream sandwich jika telah menggunakannya. Ini pula ialah 3 aplikasi. Seperti yang anda sedia maklum, yang membuatkan tablet ini berbeza dengan tablet-tablet yang ada di pasaran ialah kerana penggunaan Android Jelly Bean. Dan antara media menarik dengan Android Jelly Bean ialah adanya Google Now. Baik, kita cuba beberapa fungsi yang ada dalam aplikasi ini. What is the weather? It's 30 degrees and mostly cloudy in Kuala Lumpur. What? Give me Chelsea results. Give me Chelsea results. Tidak apa-apa. Chelsea results. Set timer to 6 PM. Setting alarm. What is Google? Use an internet search engine, particularly google.com. Jadi itulah Google Now. Dan seperti anda dapat dengar suaranya, ianya lebih berbunyi seperti manusia dan tidak terlalu robotik seperti yang terdapat pada Siri. Dan benda itu juga boleh digunakan pada aplikasi Chrome. Go to IGN. Peranti ini buat masa ini hanya dapat dibeli di Malaysia dalam versi 16 GB dengan harga RM999 dan ianya hanya dijual dalam versi 16 GB. Tidak seperti kebanyakan tablet yang ada di pasaran, Google Nexus tidak mempunyai kemampuan untuk ditambah muatan dalamannya kerana tidak mempunyai port untuk micro SD. Jadi sekian saja untuk waktu ini. Peralihan untuk Google Nexus 7. Jika anda mahukan video pada Amans.my, sila langgani video daripada nama Facebook kami. Sekian saja untuk waktu ini. Jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Terima kasih.